JCOM dijangka lalui rombakan. Dewan Rakyat kecoh isu fitnah. Setpol PM Anwar letak jawatan mengejut. PAS desak PM Anwar letak jawatan. Dakwaan terancam jejas imej Amiruddin. Dan bersih dedah amalan politik wang Sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Kementerian Komunikasi mengarahkan Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM meneliti cadangan rombakan Selepas timbul dakwaan bahawa agensi itu gagal menyampaikan mesej kerajaan secara efektif kepada masyarakat, Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil berkata, langkah itu perlu bagi memastikan fungsi Jecom kembali selari dengan keperluan komunikasi semasa. Fahmi menjelaskan kementeriannya sentiasa terbuka menerima pandangan serta cadangan termasuk kritikan konstruktif demi menambah baik penyampaian maklumat kerajaan. Menurutnya, beberapa isu yang dibangkitkan di Dewan Rakyat sebenarnya berada di luar bidang kuasa Kementerian Komunikasi kerana setiap kementerian sudah mempunyai unit komunikasi korporat tersendiri untuk menjawab persoalan berkaitan dasar atau operasi masing-masing. Isu keberkesanan JCOM kembali diperkatakan selepas ahli parlimen Kota Melaka, Hu Tiong, menggesa unit itu dirombak kerana mendakwa capaian dalam taliannya terlalu rendah. Walaupun begitu, Fahmi menerima cadangan penambahbaikan dengan sikap terbuka dan mengakui bahawa Kementerian juga menerima maklum balas mengenai gerak kerja JCOM sejak kebelakangan ini. Sidang Dewan Rakyat bertukar tegang apabila berlaku pertikaman lidah antara Ahli Parlimen Hulu Langat, Muhammad Sani Hamzat dan Ahli Parlimen Pendang, Awang Hashim Susulan perbahasan yang menyentuh isu fitnah dalam kalangan wakil rakyat, kekecohan bermula apabila Muhammad Sani mencelah ucapan Suhaizan Kayat yang sedang membahaskan keperluan menambah bilangan kaunselor di negara ini. Dalam celahannya, Sani turut mengaitkan nama Awang dan menyatakan pandangannya ahli parlimen yang didakwa terlibat dengan perbuatan memfitnah perlu diberikan sesi kaunseling. Ucapan itu menimbulkan reaksi tidak puas hati daripada Awang yang kemudian bangun mencelah sehingga keadaan dalam Dewan menjadi semakin riuh. Timbalan Speaker Alice Lau terpaksa campur tangan bagi meredakan keadaan dan menasihati kedua-dua pihak agar bertenang. Lau kemudian mengarahkan kedua-dua ahli parlimen itu meninggalkan Dewan selama 30 minit sebagai hukuman dan bagi mengembalikan ketenteraman sidang. Setia usaha politik kanan kepada Perdana Menteri Syamsul Iskandar Muhammad Akim mengumumkan peletakan jawatannya dalam satu langkah yang mengejutkan banyak pihak. Difahamkan surat peletakan jawatan tersebut telah pun diserahkan secara rasmi kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada awal pagi. Melalui kenyataan yang dikongsi di platform X, Syamsul menjelaskan keputusan meninggalkan jawatan itu dibuat selepas wujud percubaan pihak tertentu menggunakan isu tertentu untuk menyerang dirinya dengan cara yang berpotensi menjejaskan imej kerajaan madani. Walaupun beliau tidak menyatakan secara jelas isu yang dimaksudkan, perkembangan itu muncul susulan dakwaan minggu lalu bahawa beliau telah mengeluarkan surat sokongan kepada enam kontraktor bagi projek pembinaan sebuah hospital pada tahun lalu. Dakwaan berkaitan surat sokongan tersebut sebelum ini dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli yang turut menyarankan agar Syamsul dipecat bagi menjaga integriti pentadbiran kerajaan. Sementara itu, PAS turut menggesa Datuk Sri Anwar meletakkan jawatan selepas peletakan jawatan Syamsul susulan kemunculan semula beberapa tuduhan melibatkan bekas pemimpin PKR itu. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sha'ari menyatakan perkembangan berkaitan Syamsul menggambarkan wujudnya permainan politik kotor dalam lingkungan pejabat Perdana Menteri. Dalam kenyataannya, Ahmad Fadli turut mengungkit semula dakwaan yang pernah ditegaskan oleh Rafizi berhubung penlibatan Syamsul dalam urusan yang tidak jelas. Rujukan itu merangkumi laporan Malaysia Kini mengenai dakwaan oleh ahli perniagaan Albert T yang mendakwa menyerahkan 629,000 kepada Syamsul selepas diyakinkan bahawa wang yang disalurkan kepada beberapa ahli politik di Sabah boleh diperoleh semula. Menurut laporan itu, T mendakwa beliau telah menyusun satu dokumen lengkap setebal lebih 300 muka surat termasuk tangkapan skrin perbualan WhatsApp serta bu bukti pembayaran bagi menyokong tuduhan yang dilemparkan. Pejabat Menteri Besar Selangor membidas apa yang disifatkan sebagai kempen terancang untuk memburukkan imej Amiruddin Syari susulan kemunculan beberapa dakwaan yang mengaitkan beliau sejak kebelakangan ini. Bercakap kepada FMT, setiausaha akhbar beliau, JJ Dennis menjelaskan Kewujudan satu lagi kumpulan WhatsApp yang muncul selepas dakwaan terhadap seorang pegawai lain dua minggu lalu menunjukkan wujud usaha sistematik untuk mencemar nama baik Amiruddin yang juga naib presiden PKR. JJ terus menolak dakwaan terbaru yang dikaitkan dengan pejabat menteri besar itu dan menyatakan bahawa individu yang membuat tuduhan sepatutnya membawa hal tersebut kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berserta bukti yang sah. Pada awal bulan ini, seorang individu telah mewujudkan sebuah kumpulan WhatsApp baharu melibatkan adun selangor daripada kerajaan dan pembangkang selain Amiruddin sendiri. Tindakan itu menimbulkan kegusaran dalam kalangan pegawai kerajaan negeri kerana ia dilihat sebagai percubaan untuk memanipulasi persepsi awam dengan memanfaatkan saluran komunikasi yang mudah disebarkan. Menurut JJ, pembantu Amiruddin telah pun membuat laporan kepada pihak berkuasa mengenai tindakan pihak yang mewujudkan kumpulan tersebut. Kumpulan Reformasi Pilihan Raya Bersih menarik perhatian terhadap beberapa insiden sepanjang kempen PRN Sabah yang didakwa berpotensi melanggar undang-undang pilihan raya. Menurut Bersih, terdapat laporan bahawa pihak tertentu menghancurkan jamuan, mengedarkan hadiah dan barangan serta menawarkan pengisian minyak motosikal secara percuma kepada pengundi dalam tempoh kempen. Selain itu, Bersih turut mengesan penggunaan jentera kerajaan persekutuan dan negeri bagi tujuan politik sepanjang kempen berlangsung. Kumpulan itu berkata pihak mereka turut menerima beberapa laporan mengenai cubaan membeli undi secara langsung termasuk tawaran wang tunai atau imbuhan tertentu sebagai balasan kepada sokongan politik. Bersih menegaskan bahawa semua amalan tersebut merupakan pelanggaran signifikan terhadap undang-undang pilihan raya dan mencemarkan integriti proses demokrasi. Sehubungan itu, Bersih menggesa supaya Akta Kesalahan Pilihan Raya dipindah bagi memberi kuasa lebih tegas kepada suruhan jaya pilihan raya, termasuk kuasa menjatuhkan denda terhadap mana-mana pihak yang terbukti mengamalkan politik uang. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin saya Asma Ismail Assalamualaikum dan salam sejahtera